Okey, saya nak tanya, boleh abang dengan akak perkenalkan diri? Nama? Saya Khairul Afandi bin Kabir. Okey. Saya pula Rashidah. Okey, boleh saya tahu berapa lama mengamalkan Al-Fatih kepada anak? Alhamdulillah, kami mula mengamalkan bermula pada bulan Januari 2017. Okey. Sehingga kinilah. Alhamdulillah. Ada perubahan terhadap anak. Okey. Namanya dari satu hari tu kami beri satu permainan Lego lah. Okey. Saya biarkan dia bersama Lego tersebut. Nampak dia boleh daripada Lego tu dia buat bentuk gajah, bentuk unta daripada Lego tu lah berdasarkan gambar yang ada pada Lego tersebut. Okay, so macam ya, itu perubahan anak-anak akak lah. And then macam akak dah setahun dah amalkan Al-Fatih. Jadinya apa saranan akak pada ibu bapa di luar sana? Sarannya aku nanti Al-Fatih ni adalah sangat berkesan kepada anak saya lah. Pandangan saya, ibu bapa di luar sana kalau nak cuba bolehlah untuk mengamalkan Al-Fatih ni sebabnya nampak perubahan. Alhamdulillah bila kita tanya soalan dia terus feedback tu memang positif lah. Alhamdulillah. Permainan cantum-cantum pelbagai tu memang alhamdulillah dia sendiri yang buat. Saya letak permainan tu saya just tengok daripada jauh je. Okey. Daripada tepi lah. Alhamdulillah. Okey. So apa kata-kata suaminya? Kata-kata terakhir, cik, gitu. Kata-kata saya, saya memberi sarannya kepada ibu bapa yang di luar. Cubalah produk Al-Fatih. InsyaAllah. Kita berusaha untuk yang terbaik untuk anak-anak kita. Dan masa depan ni. Okey.